Hai, Assalamualaikum cikgu-cikgu, tuan-tuan dan puan-puan. Sementara kita menunggu jam 10 pagi, tuan-tuan dan puan-puan bolehlah kita kongsi-kongsikan dulu sedikit maklumat, kita share sikit tuan-tuan dan puan-puan daripada pusat internet mana. Bagi tuan-tuan dan puan-puan yang baru pertama kali masuk dalam YouTube live webinar, tuan-tuan dan puan-puan kalau nak tinggalkan komen tu, kena create channel dulu. Selamat pagi tuan-tuan dan puan-puan. Kita ada lebih kurang 3 minit lagi sebelum saya mulakan.
Saya nampak ada dua orang daripada pusat internet Manik Urai di live chat. Bagus ya, sangat friendly semua orang daripada pusat internet ni. Okey, baiklah, jarum jam sudah menunjukkan tepat pada jam 10 pagi. Assalamualaikum semua, saya Faiza. Saya daripada pihak Arus Academy. Jadi kita akan mulalah. Sebelum saya betul-betul mula dengan webinar ni, saya ingin ingatkan tuan-tuan dan puan-puan yang webinar ini akan dirakam dan tuan-tuan dan puan-puan boleh tonton semula. Saya suggest supaya tuan-tuan dan puan-puan gunakan laptop lah untuk ikuti webinar ini supaya tuan-tuan dan puan-puan dapat ikuti webinar ini dengan pengalaman yang terbaik. Salinan slide ini juga saya kongsikan di akhir webinar. Kalau tuan-tuan dan puan-puan nak lihat sekarang atau sambil ikuti webinar ini, tuan-tuan dan puan-puan boleh buka saja description di YouTube. Saya dah masukkan pautan ke slide ini. Saya buat slide ini menggunakan Canva. Sekejap lagi kita explore macam mana. Saya akan tunjuklah dekat tuan-tuan dan puan-puan macam mana saya buat slide ni guna Canva. Okey. Sebelum saya masuk ke sesi webinar hari ini, di mana objektif utama kita adalah untuk fokuskan kepada media sosial, macam mana tuan-tuan dan puan-puan nak buat poster untuk tarik lebih ramai orang untuk join Future Skills for All. Jom kita buat recap sikit apa Future Skills for All ni. Okey, Future Skills for All ni adalah kerjasama daripada MDEC, DG dan UNICEF dengan sokongan KPM untuk menyediakan sumber pembelajaran microbit dalam talian untuk pastikan semua orang dapat akses kepada kemahiran masa depan. Okey, jadi bila saya kata semua orang tu, kita maksudkan semua orang, termasuk orang-orang pelajar yang duduk di kawasan luar bandar, pelajar di bandar, pelajar yang mempunyai akses yang terhad kepada internet. Jadi kita mahu sampaikan sumber ni pada semua. Okey, apa sumber yang kita sediakan? Okey, sumber-sumber yang ada di Future Skill for All ni, di laman Future Skill for All sendiri, kita ada tiga laman utama, iaitu kita sediakan nota dan video tutorial untuk ajar pengatur caraan microbit. Kita ada 10 pengajaran ringkas untuk bantu cikgu dan pelajar untuk fahami microbit, macam mana microbit ni berfungsi. Untuk bantu guru dengan lebih lebih mendalam, kita juga ada pelan pengajaran dan akhir sekali kita ada kuis di akhir pengajaran. Kuis ni kita buat dalam Google Classroom, di samping kita nak tolong guru-guru dan pelajar faham tentang microbit itu sendiri, kita nak juga guru dan pelajar biasakan diri menggunakan Google Classroom. Okey. Seterusnya, selepas guru-guru ataupun pelajar atau tuan-tuan dan puan-puan sendiri explore Future Skill for All itu, tuan-tuan dan puan-puan boleh pergi ke laman Make Code. Ini adalah laman kedua terpenting untuk belajar Future Skills for All ni, untuk belajar microbit. Sebab di Make Code ni, lepas tuan-tuan dan puan-puan ikut video tutorial dan tugasan, untuk ikut video tutorial dan tugasan dalam laman Future Skill di YouTube tu,
tuan-tuan dan puan-puan kenalah buka MakeCode di tab kedua supaya tuan-tuan dan puan-puan boleh buat coding sendiri. Tuan-tuan dan puan-puan jangan risau, walaupun Future Skill for All dan MakeCode ni kita nak ajar supaya tuan-tuan dan puan-puan untuk guna microbit. Kalau tak ada microbit set yang physical tu tak apa, sebab di MakeCode tu kita ada microbit yang secara simulasi. Jadi sesiapa sahaja walaupun tak ada microbit boleh cuba coding di sini. Dia sama macam scratch saja, dia block. Jadi tarik coding dan ikut coding ni dekat video daripada FutureSkill. Lepas tu bila dah coding dah siap tu, kita akan nampaklah simulasi jadi ke tak, betul ke tak coding tu. Kalau betul, maka dia akan berfungsi sama macam microbit physical. Kalau ada yang salah, maka dia tak akan jadi macam apa yang kita mahukan dia jadilah. Tak berkelip ke, tak keluar huruf ke, tak keluar bunyi. Okey, akhir sekali Google Classroom. Ini adalah panduan untuk guru dan tuan-tuan dan puan-puan yang akan buat kelas sendiri. Jadi langkah satu, ikut saja di sini. Langkah satu, isi borang pendaftaran. Lepas langkah dua, tunggu email. Email tu akan hantar kod unit kelas kepada tuan-tuan dan puan-puan, kepada guru. Bila dah dapat unit kelas tu, dapat email tu, klik accept saja. So terima. Lepas tu dah boleh tambahlah. Last kali boleh tambah pelajar. Untuk tambah pelajar ni, tuan-tuan dan puan-puan ataupun guru boleh tambah secara manual, tambah email pelajar terus sendiri, ataupun kalau tuan-tuan dan puan-puan ataupun guru-guru communicate dengan pelajar di Telegram ataupun grup WhatsApp, bolehlah hantar saja unit code dan mereka akan masuk sendiri, join class. Okey, bila dah dapat kelas sendiri di Google Classroom, cikgu-cikgu, tuan-tuan dan puan-puan boleh gunakan Google Classroom tu bukan saja untuk microbit, tapi juga untuk buatkan topik-topik lain. Contoh, cikgu tu nak mengajar subjek RBT. Mungkin cikgu tu juga mengajar subjek-subjek lain, jadi dia boleh gunakanlah kelas tu untuk mengajar. Okey. Jadi Google Classroom ni, macam saya sebut tadi, adalah sebagai latihan guru. Kat Google Classroom, bila cikgu-cikgu nanti ataupun tuan-tuan dan puan-puan guna kita punya platform ni, nanti tuan-tuan dan puan-puan, guru-guru kena check grade sendiri, kena check pelajar dah hantar ke belum. Jadi dekat sini kita boleh enhance lah guru-guru punya skill, terutamanya untuk menjalankan pengajaran atas talian. Okey, bagi guru-guru ataupun tuan-tuan dan puan-puan yang cuba untuk, yang ingin cubalah, yang berani mencuba dan rasa suka cabaran, boleh jawab 10 pengajaran yang kita ada di laman Future Skill for All dan jawab kuis, dapatkan 75 markah ke atas dan kita akan hantar sijil. Macam mana nak dapatkan sijil tu, dah siap semua tu, tuan-tuan dan puan-puan boleh email saja ke Future Skills punya email. Lepas tu nanti kita akan hantar sijil dalam bentuk PDF kepada tuan-tuan dan puan-puan. Macam saya cakap tadi lah, senang je untuk dapatkan sijil ni. Baca nota, tonton video, lepas tu jawab sendiri pengaturcaraan di microbit di laman MakeCode. Dan jangan lupa masuk Google Classroom, gunakan kod kelas NC4UWJ2. Yang ini kod kelas khas untuk pusat internet. Jadi kat sini semua geng pusat internet saja yang akan masuk dalam kelas. Senang kita nak check. Okay. Ini adalah sekali lagi rumusan di laman web FutureSkill for All. Ada nota pengajaran, ada video tutorial. Di MakeCode adalah tempat untuk tuan-tuan dan puan-puan buat coding. Lepas tu kalau rasa macam tak ingat nak kena refer balik, boleh balik pada video ataupun boleh tengok nota di laman FutureSkill. Dah siap semua ni? Google Classroom untuk jawab tugasan. Ini rumusan dia. So every time tuan-tuan dan puan-puan nak cuba buat pengajaran ni, haruslah ada 3 tab. Tab pertama, microbit. Tab kedua, tab pertama FutureSkill. Tab kedua, MakeCode. Dan tab ketiga adalah Google Classroom. Kat sini saya dah masukkan link. Bila tuan-tuan dan puan-puan buka saya punya slide nanti, tuan-tuan dan puan-puan boleh klik teruslah pada link ni untuk ikut kita punya pengajaran. Okey, baiklah. So sekarang baru saya akan masuk kepada objektif utama kita hari ini. Kita nak kongsikan cara untuk tuan-tuan dan puan-puan juga tolong kita kongsikan tentang Future Skills for All. Kita nak ramai cikgu-cikgu yang kenal apa tu Future Skills. Kita nak cikgu-cikgu lain satu Malaysia ni gunakan sumber ni. Kita nak pelajar pun tahu apa tu Future Skills.
bila semua dah pandai guna Google Classroom, semua dah pandai guna Microbit Makecode, pandai guna apa ni, go through pengajaran sendiri, guna tengok video, tengok nota dan belajar buat sendiri, kan lebih bagus, senang. Terutamanya dalam musim COVID ni, ramai pelajar yang tak berapa pasti macam mana nak menggunakan Google Classroom. Ada juga cikgu yang tak berapa mahir dalam chat grading dan sebagainya. Jadi kita kenalah tolong promotkan Future Skills for All. Jadi hari ini saya akan ajar cikgu-cikgu macam mana kita nak buat poster yang menarik. Dekat cikgu boleh post kat Facebook, boleh post kat Instagram. Kat Instagram kan ada story juga. Jadi cikgu boleh buat poster untuk story. Macam mana kita nak buat? Kita tengok Canva. Kalau cikgu-cikgu ada sebarang soalan, cikgu boleh tanya di chat box saja. Kalau saya terlalu laju ke ataupun saya tertinggal apa-apa, cikgu boleh, maaf, tuan-tuan dan puan-puan boleh tanya saja di chat box. Saya akan cuba jawab cepat yang mungkin. Okey, sekarang kita berada di laman web Canva. Bagi tuan-tuan dan puan-puan yang tak pernah guna Canva, saya akan tunjuklah satu-satu apa yang Canva ni boleh offer kat kita. Dan bagi tuan-tuan dan puan-puan yang dah biasa gunakan Canva, mungkin kita boleh duduk kejap tengok apa, mana tahu ada perkara baru yang saya nak kongsikan ke, ataupun kalau tuan-tuan dan puan-puan yang dah biasa guna Canva nak kongsikan ilmu tuan-tuan dan puan-puan di chat box pun, saya sangat alu-alukan. Boleh tolong apa ni, tuan-tuan dan puan-puan yang lain juga. Okeylah, so Canva ni kita ada, dia ada dua, dia ada percuma dan dia ada yang berbayar. Bagi, tapi tuan-tuan dan puan-puan jangan risau sebab yang percuma, dia punya feature percuma dah lebih dari cukup sebenarnya. Yang berbayar ni kalau tuan-tuan dan puan-puan memang designer ke, memang buat business, memang banyak nak kena buat posting dan mungkin berbaloi lah untuk beli. Tapi kalau setakat kita nak promote education, kita nak promote sekali-sekala di kita punya laman sosial, tak perlu pun, tak perlu beli pun apa-apa. Tapi saya tunjuklah, kalau Canva Pro ni dia punya kelebihan, semua gambar yang ada dalam Canva tuan-tuan dan puan-puan boleh guna, tuan-tuan dan puan-puan boleh tambah branding sendiri. Maksudnya di akaun tuan-tuan dan puan-puan boleh tambah buat gambar, buat warna-warna yang untuk brand tuan-tuan dan puan-puan akan selalu guna. Boleh gunakan grafik, mana-mana gambar yang dia bagi tu kita boleh buat background dia transparent. Boleh control size dengan quality download. Quality download tu mungkin pada designer, pada orang-orang yang ingin print banyak-banyak design yang dia buat Canva ni penting lah. Tapi macam kita akan post di social media saja. Jadi tak perlu pun semua feature-feature premium ini. Okay. Seterusnya, saya nak tunjuk kat sini. Kalau tuan-tuan rupa nampak, dia bagi tahu kat atas ni, speak to your team owner about upgrading. Ini kerana saya punya akaun Canva adalah sebahagian daripada team Arus Academy. Jadi Arus team ada team dia sendiri. Bila saya kata team tu, maksudnya apa-apa design yang saya buat di saya punya akaun, walaupun ini akaun saya, Faiza Izan, bagi mana-mana poster yang saya buat yang ada di sini yang telah pun saya gunakan, saya boleh kongsikan dengan semua rakan sekerja saya di Arus yang menggunakan email Arus. Jadi team owner saya adalah rakan sekerja saya lah, Alina Amir. Kalau dia nak upgrade, maknanya semua satu team boleh pakai Canva Pro tadi. So, kita boleh pakai banyak lagi gambar. Jadi kalau tuan-tuan dan puan-puan contoh daripada pusat internet Manik Urai, mungkin tuan-tuan dan puan-puan rasa berbaloi untuk beli sebagai satu team, dan bolehlah tuan-tuan dan puan-puan beli Canva ni. Dia punya premium feature. Tapi sekali lagi saya ingatkan, yang percuma tu dah lebih dari cukup. Jadi tak perlu beli pun sebenarnya. Okay. Seterusnya saya akan tunjukkan brand kit. Bila yang ni pun feature premium juga. Jadi kita ada font di Canva. Font di Canva sedikit limited. Okay, dia ada banyak pilihan yang percuma. Macam saya cakap tadi, kalau tuan-tuan dan puan-puan jenis yang particular dengan design, dengan font terutamanya, ada setengah orang dia bukan designer pun tapi dia sangat particular dengan font, dia nak font ini, kenalah beli sebab baru boleh upload font sendiri.
Kalau tak beli, tak boleh. Tapi yang ada kat dalam ni pun dah sangat menarik. Okey. Sekarang, saya akan masuk ke dalam home. Kalau tuan-tuan dan puan-puan pernah biasa guna Canva, home dengan template ni sama saja. Jadi saya akan bawa tuan-tuan dan puan-puan ke home je terus. Kat home ni kita boleh pilih lah kita nak template mana. Kita nak buat untuk Instagram ke, nak buat dia punya story ataupun nak presentation. Macam saya tunjuk presentation saya tadi awal-awal, saya guna Canva sebab saya boleh tambahkan lilak-lilak tu animasi sikit, bagi seronok sikit bila saya buat webinar kan. Kalau nak buat YouTube thumbnail pun ada, untuk buat Facebook punya iklan. Bagi tuan-tuan dan puan-puan yang mungkin kena buat brosur tempat kerja, ataupun poster, video, infografik pun ada, jemputan, manalah tahu ada anak-anak tuan-tuan dan puan-puan nak kahwin ke, kahwin online ke, boleh lah buat invitation online juga, jimat duit, tak payah buat card. Okey, ada banyaklah kat sini, tuan-tuan dan puan-puan boleh tengoklah sendiri nanti. Sebab saya akan tunjukkan contoh untuk tuan-tuan dan puan-puan gunakan untuk kita punya Instagram dan Facebook. Okey, kat sini dia ada trending template, so template-template yang tengah hot sekarang. Sekarang kan ramai orang pakai Zoom, ramai juga yang cakap tentang coronavirus, kongsikan informasi. Jadi dia trending lah topik-topik yang tengah ramai orang pakai sekarang ni. Instagram sekarang pun ramai orang buat quiz untuk pembelajaran. Jadi Canva ni dia boleh detect apa yang tengah trending. Okay. Okay, Puan Azwani Wahid, kalau Puan ada apa-apa tips yang Puan ingin share, Puan boleh tolong share juga di chat box. Mungkin saya tak tahu, jadi Puan boleh tolong kongsikan. Kita boleh sama-sama kongsi ilmu. Okay, ini adalah contoh-contoh yang ada. Nak buat logo pun boleh. Sekarang saya akan pergi ke All Your Design. Jadi All Your Design ni tunjukkan semua design yang saya buat. Kat sini saya adalah buat beberapa untuk Microbit tu sendiri, saya ada buat untuk projek-projek lain juga. Tapi saya akan tunjukkan macam mana kita nak buat poster yang menarik. Saya akan tunjukkan pada tuan-tuan dan puan-puan macam mana kita nak buat poster yang menarik ni. Mudah saja. Bagi tuan-tuan dan puan-puan yang rasa nak cepat, cuma nak masukkan semua maklumat lepas tu post secepat yang mungkin, tuan-tuan dan puan-puan boleh pilih saja template yang dah sedia ada kat sini. Okey, ada banyaklah. Ada untuk makanan, ada untuk sale. Ini pun Halloween, saya tak pasti kenapa Halloween ada. Sekarang baru bulan 5. Ada untuk birthday. Jadi ada pelbagai pilihan. Alamak, saya tertekan. Jadi saya akan tunjukkan macam mana tuan-tuan dan puan-puan boleh pilih template kat sini, pilih je mana-mana yang ada. Okay, bila tekan see all ni dia akan keluar banyak lagi. Yang ini saya punya template yang saya selalu guna. Kalau tuan-tuan dan puan-puan perasan, untuk saya punya design yang ini, saya sebenarnya guna template yang ini, Cyber Monday Online Sale. Lepas tu saya buang gambar dia, saya tukar sikit, saya tukar ni, saya tambah tu, tambah ini. Saya akan pergi full screen. Okay, supaya tuan-tuan dan puan-puan boleh lihat dengan lebih jelas. Saya akan add new page. Saya nak tunjuk dekat tuan-tuan dan puan-puan macam mana kita nak buat poster yang menarik menggunakan Canva. Okey, saya akan pilih template yang inilah. Jadi bila klik saja template ni, dia akan keluar. Tuan-tuan kena make sure bila nak tekan template kan. Macam kalau saya tekan kat sini dan saya klik sini, dia akan keluar kat atas ni. Ni dah kacau saya punya design. Saya boleh undo saja atau control Z untuk undo apa-apa kesalahan yang saya buat. Okey, kita akan pergi bawah. Kalau tuan-tuan dan puan-puan perasan, dia ada macam garis-garis ni Canva. Ini sebab gambar ni gambar yang berbayar. Ni bukan gambar yang percuma. Saya cuma akan delete. Saya takkan guna yang tu. Saya akan pilih palette di atas ni. Untuk background ni saya boleh pilih warna saya sendiri. Saya nak guna warna yang sama macam tadi. Okay. Kalau tuan-tuan dan puan-puan tak nak guna yang ini pun, boleh juga pilih warna lain. Kita ada pelbagai warna, tuan-tuan boleh pilih kat sini. Boleh
pilih kod warna sendiri. Kalau beberapa design yang tuan-tuan dan puan-puan perlu guna specific color code, boleh pilih je color code tu dan copy paste kat sini. Oh, saya tukar fikiran saya nak color ni lah untuk background. Nampak macam seronok sikit. Sebab pastel, saya suka pastel. Okay, so ini template, pelbagai template. Seterusnya kita akan pergi ke foto. Jadi di foto ni lah yang tuan-tuan dan puan-puan boleh pilih gambar. Tuan-tuan dan puan-puan boleh nampak lah mana yang free. Ada setengah gambar, kalau dia ada macam gambar crown, ada gambar macam ni. Yang ni pro. Maksudnya yang ni tak percuma lah, bila kita tambah dia ada garis-garis. Kalau gambar yang percuma, contoh macam ini, bila kita tambah dia tak ada garis-garis. Jadi boleh gunalah. Boleh resize. Tuan-tuan dan puan-puan boleh juga control dia punya transparency. Transparency ni tekan kat sini saja. Boleh buatkan lah. Dia nak nampak banyak ke, tak nampak banyak ke. Contohnya nak gambar ni pergi belakang teks kan. Kita boleh tukar position saja. Backward. Jadi gambar ni ada belakang teks. Okay, tapi saya tak akan guna gambar ni. Saya akan buat satu lagi poster untuk kempen Jom Bermicrobit. Jadi saya akan tukarkan wording kat sini. Kita akan bergerak ke teks dulu. Nanti baru kita kembali ke elemen. Okay, di teks. Sebab template yang saya pilih tadi daripada template dah ada teks kat sini. Dia dah datang sekali lah. Tapi kalau tuan-tuan dan puan-puan guna template yang kosong, tuan-tuan dan puan-puan boleh pilih kat sini. Dia ada combination font. Supaya senanglah sikit. Tuan-tuan dan puan-puan tak payah nak figure out sendiri font mana nak guna kat atas, font mana nak guna kat bawah. Dia lebih menarik lah. Tapi bila kita ambil kat sini, dia akan automatically berada dalam satu group. Jadi kalau saya gerakkan, dia akan gerak sebagai satu group. Okay. Tapi kalau tuan-tuan dan puan-puan tak nak dia dalam satu group, klik saja ungroup. Jadi sekarang saya dah boleh gerakkan yang ini saja. Dan saya boleh gerakkan yang ini saja. Okay. Saya akan buatkan ini hashtag. Bermicrobit. Okay, saya boleh tarik kat sini. Saya boleh juga tukar font. Kalau saya tak nak font yang dalam template tu bagi, saya boleh highlight. Saya boleh pergi kat font lain-lain. Kat sinilah pilihan font yang ada. Tuan-tuan apa boleh tengok mana yang tak ada gambar crown ni, free. Maksudnya banyak jugalah yang free. Ada banyak pilihan yang menarik. Tapi saya tak akan guna font yang ada kat sini sebab saya suka font yang dah ada kat sini. Saya akan type future skills for all. Okay, untuk huruf besar atau kecil, kalau tuan-tuan dah perempuan highlight, boleh control tekan kat sini je. Nak huruf kecil ataupun nak semua besar. Jadi mudah. Tuan-tuan dan perempuan boleh juga control spacing dia. Nak jarakkan antara satu sama lain punya letter ni. Kalau dia ada dua, contoh kalau saya buat ni kat bawah dan saya highlight semula, saya boleh control dia punya beza ketinggian. Nampak ada dia punya beza jarak tu. Tapi saya suka yang tadi, okay, straight je. Nak tukar color sama macam background tadi pun boleh. Boleh pilih warna je kat sini, boleh tambah warna baru, boleh guna warna yang ada kat sini. Ya, yeah. Apps ni boleh guna di handphone tapi tuan empayar Melaya ya. Yeah. Okey, tuan kalau saya suggest lah guna kat laptop sebab lagi senang. Kalau dekat handphone ataupun dekat tab nak control dia punya teks semua tu agak sukar sikit lah berbanding kalau buat kat laptop atau komputer. Lagi senang, lagi bagus, lagi seronok buat dekat laptop. Okey, sekarang saya akan bergerak ke perkara yang lebih menarik. Okey, sebab apa ni, teks ni senang saja. Sama pusat internet. Okay. Saya nak pergi ke elemen. Okey, elemen ni adalah saya punya favorite lah. Saya sebagai, personally saya memang paling suka guna elemen. Dalam kebanyakan saya punya poster, kalau kita tengok kat atas ni, saya suka guna yang GIF yang bergerak-gerak ni. Saya suka gunakan icon illustration macam ni. Jadi saya akan tunjuk pada tuan-tuan dan puan-puan macam mana kita nak guna icon ni. Okay.
Bila tuan-tuan pergi kat Element, tuan-tuan dan puan-puan boleh nampak lah. Dia ada recently used ni yang saya selalu guna lah. Dia ada feature, dia ada banyak gambar-gambar, dia ada coronavirus kalau tuan-tuan dan puan-puan nak guna icon doctor ke. Dia ada grids. Grids ni, kalau tuan-tuan dan puan-puan nak letak gambar kan, kalau tekan grids ni dia akan keluar lah. Jadi tuan-tuan dan puan-puan boleh letak gambar dekat dalam grid. Okay, kalau tak nak guna pun tak apa. Shape ni pun very direct. Tuan-tuan dan puan-puan boleh tengok lah shape siapa yang ada. Sekejap lagi saya tunjuk. Okay, saya gunalah shape untuk design ni. Saya nak ambil shape tiga segi. Okay, saya guna tiga segi. Saya letak tepi ni. Tuan-tuan dan puan-puan boleh copy paste kat dalam ni. Saya nak tukar warna dulu. Saya nak warna biru lah. Boleh copy paste dan bawa saja ke sini. Dan tuan-tuan dan puan-puan boleh juga rotate. Okay, jadi saya rotate. Jadi macam tu. So, secara automatiknya, technically saya buat design saya sendiri jugalah kat template yang saya pilih tadi. Okay, ni sebab saya nak tunjuk dekat tuan-tuan dan puan-puan macam mana kita boleh fully utilize Canva. Okay, kalau tuan-tuan dan puan-puan nak tambah frame untuk gambar, sama macam grid tadi, cuma ni dia ada bentuk lah. Okay, stickers ada, kalau tuan-tuan dan puan-puan nak guna chart, carta pun mudah, saya just tunjuk secara ringkas. Kalau pilih carta, boleh masukkan apa-apa informasi di sini, boleh namakan dan boleh tukar warna dia. Okay, tapi untuk poster ni saya tak guna carta lah, jadi saya akan delete saja. Saya tak guna carta. Okay, saya punya favorite gradients. Jom kita see all. Okay, Puan Aslina, untuk import dalam apps yang lain boleh? Bila kejap lagi saya dah habis ni, saya boleh tunjuk macam mana tuan-tuan dan puan-puan boleh download, boleh copy paste, boleh masukkan kat mana-mana saja yang tuan-tuan dan puan-puan inginkan. Yang semestinya boleh post di social media lah. Okay, ni dalam, kita masih dalam Element. Saya akan pergi ke gradient. Gradient ni more like corak-corak saja, tak ada apa pun untuk nampakkan cantik. Sebab sekarang ni gambar saya punya warna pastel agak kurang terang. Jadi saya nak terangkan saya punya jumbo microbit ni. Saya pilih satu gradient. Saya besarkan. Okay, saya besarkan. Saya boleh letak macam ni. Okay, sekarang saya tak nak dia tutup saya punya design kat belakang ni. Saya tukar position. Saya pergi to back terus. Kalau backward dia akan pergi satu-satu. Kalau two back, dia akan terus pergi ke belakang, habis ke belakang. Dan saya boleh tukar warna kat sini. Okay, saya tak nak gradient. Gradient ni dua warna yang bercampur. Saya nak satu warna saja. Jadi saya akan tukarkan dua-dua kepada warna hijau ni. Sekarang nampaklah macam ada design sikit saya punya poster ni. Tak adalah nampak kosong sangat. Okay, sekarang kat sini nampak kosong kan? Saya tak nak tambah gambar ke apa. Saya nak gunakan Element lagi. Saya nak gunakan ikon orang. Macam mana nak cari ikon orang? Type saja people. Bila type people, dia akan keluarlah banyak ikon orang boleh dipilih kat sini. Yang percuma ada, yang kena bayar pun ada. Yang percuma pun banyak. Jadi jangan risau. Scroll lah, dia memang banyak. Tak habis kalau saya scroll ni. Jadi saya akan pilih yang dekat atas-atas saja. Saya pilih yang mana ya? Saya nak kejap. Pergi ke sini. Yang saya biasa guna. Saya nak orang ni. Okay. Okay, jadi saya pilih orang ni. Saya boleh besarkan. Bila yang menarik yang tentang Element ni, tuan-tuan dan puan-puan, kita boleh control warna dia. Tak macam gambar. Kalau tuan-tuan dan puan-puan pilih gambar daripada Canva ni sendiri, kita tak boleh nak tukar warna yang ada dalam gambar tu. Tapi untuk Element, kita boleh kawal warna dia. Okay, contoh saya tak suka warna baju dia. Saya tak nak warna hijau ni. Saya nak baju dia warna kuning lah. Okay, dan saya nak lengan dia ni warna biru macam kat tepi ni. Saya nak dia punya apa ni, border ni warna putih. Jadi boleh klik saja dia punya color palette kat atas. Tuan-tuan dan puan boleh explore di sini. Okay.
So sekarang saya nak tunjuk satu lagi perkara menarik di elemen. Tadi saya tunjuk grid ni, saya tunjuk biasa-biasa saja kan. Jom kita tengok apa lagi yang grid ni ada. Eh maaf, bukan grid. Saya nak tunjuk frame. Okay, frame ni ada huruf-huruf, ada A, B, C, ada sampai Z lah. Nombor pun ada. Jadi apa yang menarik dengan frame ni, saya boleh tambah. Saya just bagi idea lah untuk tuan-tuan dan perempuan explore sendiri. Bagi tuan-tuan dan perempuan yang dah biasa pakai Canva, mungkin apa yang saya kongsikan kebanyakannya tuan-tuan dan perempuan dah tahu. Jadi saya nak tanam idea sikit-sikit sajalah. Okay, bagi mereka yang tak pernah guna Canva, tak pernah dengar, mungkin ni agak banyak, tapi bagi yang dah biasa tu, ni macam tak ada apa sangat lah. Future skill for all. Saya nak pergi nombor 4. Okay. Ini atas kreativiti tuan-tuan dan puan-puan ya. Saya cuma tunjuk saja apa yang kita boleh buat di Canva ni. Future skill for all. Ini A. Okay, sekarang ni kita ada macam frame gambar saja kan. Okay, nampaknya besar. Saya kena kecilkan sikit. Okay, ni pun saya kecilkan. Ni pun saya kecilkan sikit. Bagi ruang. Okay. Tuan-tuan dan puan boleh ambil masa sendirilah. Okay, sekarang saya akan pergi ke gambar. Tadi saya tak guna gambar yang free kan. Okay, saya gunalah sikit. Saya type tag. Sebab future skills ni kan teknologi. Jadi saya drag saja. Kalau saya berhenti kat sini, dia masuk sini. Dia akan masuk ke belakang dan ke mana-mana saja. Jadi saya tak lepas, saya klik, saya lepas klik dekat F. Okay. Lepas tu saya nak guna yang ni lah, nampak meriah. Saya nak letak dekat S. Lepas tu saya nak guna ni balik. Or, lepas saya guna ni balik. Oh. Sekarang terus nampak macam wow gitu. Okay. Kita dah nak sampai kat pengakhiran, iaitu elemen-elemen yang menarik yang tuan-tuan dan puan-puan boleh guna. Satu lagi yang saya nak kongsi sebelum saya bergerak ke benda lain adalah GIF. Saya suka sangat GIF. Macam dekat poster atas ni, kita punya bubble speech ni bergerak-gerak kan. Okay, saya tunjuk kat tuan-tuan dan puan-puan macam mana nak search, apa yang nak search untuk jumpa benda-benda menarik ni. Kalau tuan-tuan dan puan-puan type saja GIF kat sini, dia akan keluar lah. Dia akan keluar pilihan kat sini. Kat atas-atas ni memang yang kena bayar, tapi bukan cantik pun. Jadi kita pilih yang percuma kat sini. Ni saya punya bubble speech dekat poster atas tu. Ada banyak boleh boleh guna ni. Kalau bila ada GIF ni, terus automatically tuan-tuan dan puan-puan punya poster akan jadi video. Jadi bila tuan-tuan dan puan-puan download nanti, dia akan download sebagai video. Kalau tuan-tuan dan puan-puan boleh juga download sebagai PDF print ataupun sebagai PNG, tapi GIF tu tak bergerak lah. Maksudnya yang bergerak ni hanya bergerak kalau tuan-tuan dan puan-puan download sebagai video. Sekejap lagi saya tunjuk lah download punya macam mana. Jadi saya akan pilih ni. Kita tengok how much of a difference dia buat. Sangat berbeza kalau ada GIF dengan tak ada GIF. Dia punya feeling pada poster tu terus naik. Dia jadi meriah. Okay, saya kecilkan, saya letak kat sini. GIF ni boleh, kalau orang scroll dekat Instagram ke dekat Facebook, biasa tengok gambar poster lah, tak menarik lah. Tapi kalau ada GIF ni, at least dia akan berhenti dan tengok apa poster ni. Ni tentang apa. Okay. Jadi bila ada GIF ni, dia sebagai satu tarikan yang kuat untuk orang berhenti dan tengok poster tuan-tuan dan puan-puan. Jadi GIF kat sini menarik lah. Satu lagi yang tuan-tuan dan boleh type kat sini, selain GIF, saya suka type komik. Bila type komik, dia keluarlah banyak bubble speech yang menarik. Dia ada, kita pilih yang percuma lah. Dia ada banyak lah sebenarnya kalau tuan-tuan dan puan scroll sampai bawah ni, yang percuma banyak je. Okay, kita boleh cari-cari saja. Tapi saya nak ajar tuan-tuan dan puan satu hack. Saya ada jumpa dekat Google je. Saya save kat sini. Dia punya code hack.
brand BA, kita tak ingatlah, kita tak hafal. Saya ada masukkan hex ni dan beberapa hex lain dekat dalam slide. So kejap lagi bila kita kembali ke slide Canva saya, saya akan tunjuklah kat mana saya kongsikan dekat last kali punya slide. Jadi kat sini tadi saya tulis komik kan. Sekarang saya paste saja brand dia punya code ni dan saya enter. Jadi saya tak perlulah tengok perkara-perkara yang tak free tu. Saya boleh terus tengok yang percuma sahaja. Save my time, tak payah nak scroll sampai bawah. Kat sini boleh tengok yang percuma sahaja. Yang dekat bawah-bawah sekali baru dia filter. Jadi dia tunjuk percuma dulu baru yang berbayar. Banyak kan apa ni, dia punya yang percuma yang menarik sebenarnya. Okay. Jangan risau, dia punya brand, dia punya kod ni saya dah share dalam slide. Tuan-tuan bawah boleh save je kat nota ke kat mana-mana nanti untuk guna di masa hadapan. Okay, ini saya pun baru tahu juga masa saya plan untuk buat webinar ni. Menarik. Ada beberapa lagi tips lain yang saya nak kongsikan juga. Macam nak tambah teks tadi, kalau tuan-tuan dan puan-puan klik saja di box tuan-tuan dan puan-puan punya apa ni, poster ni, anda klik kan dekat box ni, tekan saja T, dia akan terus keluar teks. Jadi tak perlu nak cari di teks, tak perlu nak pilih template ke, boleh tekan T, dia akan terus keluar. Kalau tuan-tuan dan puan-puan ada masalah nak lihat apa-apa dengan lebih jelas, control dan tekan tambah untuk zoom. Control CTRL dan tekan tolak untuk zoom out. Okay. Semua hacks ni saya dah kongsikan dalam slide. Tuan-tuan dan puan-puan jangan risau. Okay, last sekali sebelum saya menutup webinar hari ini, kita pergi ke upload. Bagi tuan-tuan dan puan-puan yang tak pernah guna Canva, sebenarnya jangan risau. Macam saya cakap tadi, walaupun gambar banyak yang percuma dan banyak yang tak percuma, tak perlu risau, kita boleh cari je di Google ataupun di sumber-sumber lain dan upload saja image or video. Kalau saya, kadang-kadang saya tak upload pun, saya copy paste je. Contoh saya pergi kat Google, saya pilih mana-mana gambar kat Google, saya copy dan saya paste kat sini. Bila saya copy paste, dia akan automatically save dekat sini. So, dia akan keluarlah semua gambar-gambar yang saya dah copy paste kat sini sebagai upload. Tapi sebenarnya saya tak upload pun, kebanyakan saya copy paste je. Dia akan save lah kat sini. Okay, mudah saja. Saya untuk poster ni saya nak tambah logo sikit lah. Mana logo arus? Kejap ya, ni logo arus. Jadi saya tambah logo. Kalau tuan-tuan dan puan-puan buat poster nanti, jangan lupa letaklah logo pusat internet tuan-tuan dan puan-puan. Boleh promote tempat tuan-tuan dan puan-puan. Bila ada logo ni orang tahulah, oh poster ni, dia ni yang buat. Okay, menarik. Okay, bila ada poster, ada logo ni, kita dah signifikankan dia sebagai kita punya. Folder ni tak ada apa sangat pun. Saya nak tunjuk more. Bagi tuan-tuan dan puan-puan yang memang aktif dekat Google Drive, banyak gambar semua kat Google Drive kan, biasa kalau pergi seminar ke apa ni, rakan-rakan upload gambar di Google Drive, tuan-tuan dan puan-puan boleh connect kat Google Drive. Jadi daripada nak save daripada komputer untuk ambil gambar, boleh pergi search saja kat Google Drive. Okay, yang embed ni pun saya suka guna juga. Contoh ya, kita tunjuk contoh. Saya akan buka laman web MakeCode. Okay, dan kita ambil dia punya link ni. Saya tutup balik. Lepas tu, saya dah ambil link tu. Saya paste saja kat sini. Saya add to design. Sekarang dia keluar link untuk MakeCode. Jadi kalau saya double click di sini nanti, walaupun bila saya post ke apa, dia akan linkkan dengan link yang saya dah masukkan. Double click to interact. Bila saya double click, dia akan keluarlah tadi. Okay, tapi saya tak nak letak kat sini pun. Saya nak tunjuk saja. Jadi boleh embed mana-mana website kat sini. Okay, itu sahaja. Kita akan kembali kepada presentation tadi. Tadi saya buat saya punya presentation tu daripada Canva lah kat sini. Saya buat kat sini. Bagi tuan-tuan yang ada soalan boleh tanya. Kita akan pergi ke seterusnya ke sini. Okay.
untuk tutup. Sebelum saya tutup webinar ni, saya nak cabar tuan-tuan dan puan-puan. Kita dah tengok cara-cara untuk gunakan Canva kan. Saya perasan ramai juga yang memang dah tahu macam mana nak gunakan Canva. Oleh itu, saya nak cabar tuan-tuan dan puan-puan. Kejap saya buka video dulu. Kalau tak nampak macam tuan-tuan dan puan-puan pandang pandang ni je kan. Pandang screen saja. Okey. Jadi saya nak cabar tuan-tuan dan puan-puan untuk buat, tolong kita buat poster kempen Jom Bermikrobit. Kita sekarang kan ada Microbit Challenge, kita ada cabaran Microbit. Tuan-tuan dan puan-puan pun boleh masuk juga. Challenge ni ada di laman web Futurescape for All. Tuan-tuan dan puan-puan boleh jawab 10 tugasan, make sure dapat 75% ke atas, tambah 10 pelajar dan berpeluang untuk memenangi satu set Microbit. Kita ada 15 set untuk bagi. Itu yang untuk cabaran untuk guru. Tuan-tuan dan puan-puan boleh masuk juga. Tapi satu lagi cabaran kita ada untuk sekolah, di mana kalau sekolah tu boleh dapatkan guru yang paling ramai untuk masuk cabaran ni, dia boleh menang 15 set untuk sekolah. Jadi kita ada beberapa Microbit untuk kita giveaway pada tuan-tuan dan puan-puan untuk melalui cabaran Microbit ini. Jadi kita nak minta tolong tuan-tuan dan puan-puan cuba asah skill posting, asas skill untuk buat poster. Kita dah tengok tadi cara buat poster cabaran Microbit. Jangan risau, saya akan bagikan, saya akan kongsikan details apa yang tuan-tuan boleh guna untuk buat poster. Senang saja, kita guna hashtag Jom Bermikrobit. Make sure ada Future Skills for All. Tuan-tuan dan puan-puan boleh letaklah logo pusat internet macam saya cakap tadi, pusat internet Manik Urai ke, pusat internet Jengka ke, Pekan Nenas ke, mana-mana sahaja. Lepas tu jangan lupa untuk tag kita, kalau tak kita tak jumpa lah. Macam mana kita nak tahu tuan-tuan dan puan-puan dah buat poster menarik tu? Kalau tuan-tuan dan puan-puan post di Facebook, tuan-tuan dan puan-puan boleh tag Arus Malaysia. Kalau post kat Instagram, kita sarankan Instagram sebab kita boleh repost dan boleh tunjuk pada orang lain juga hasil kerja tuan-tuan dan puan-puan. Boleh post di Arus Academy. Saya sangat sarankan tuan-tuan dan puan-puan cuba untuk sertai cabaran Microbit kita dan cuba menangkan set Microbit sendiri. Okey, untuk maklumat yang tuan-tuan dan puan-puan boleh guna, kita ada ni, saya dah buatkan satu poster bentuk story, Instagram story, yang tuan-tuan dan puan-puan boleh refer lah sebagai rujukan. Kita boleh buat, kalau nak buat poster macam saya buat tadi pun, setakat hashtag Jumpa Microbit, lepas tu ada logo sikit, ada gambar sikit, boleh, tak kisah, tak ada masalah. Asalkan ada Futurescape for All dan hashtag Jom Bermikrobit. Lepas tu, ini adalah cara-cara untuk masuk Jom Bermikrobit. Kalau tuan-tuan dan puan-puan nak buat poster yang lebih detail, nak lebih banyak engagement terus, tuan-tuan dan puan-puan boleh rujuk kat sini lah. Kita dah bagi pelbagai steps untuk masuk cabaran Microbit ini. Okay. Oh maaf, saya tak tunjuk cara nak download tadi ya. Okay, tak apa. Kita kembali semula ke Canva. Okay, bila dah kembali ke Canva, bila tuan-tuan dan puan-puan dah siap poster ni, dah siap design poster kan, boleh tekan kat sini, download. Bila tekan download, dia akan bagi pilihan file type. So kat sini video, dia automatically video sebab dua-dua saya punya poster ni, saya pakai GIF yang bergerak-gerak. So bila saya nak post kat social media saya ataupun dekat Google Slides ke mana-mana, saya kena save as a video. Okay, tapi tuan-tuan dan puan-puan kena ingat juga, kalau tuan-tuan dan puan-puan buat dua poster macam saya dekat satu satu je, tapi ada dua atau ada tiga sebab kita boleh tambahkan banyak-banyak page. Bila nak download tu, download satu-satu. Sebab kalau tuan-tuan dan puan-puan terus tekan download, dia akan download sebagai satu video ataupun satu zip file. Jadi kita tak nak macam itulah, kita nak download satu-satu. Contoh saya nak download page satu, saya klik saja dan saya akan download. Jadi tuan-tuan jangan risau, puan jangan risau, walaupun buatlah macam-macam mana banyak poster kat sini pun, kita boleh import dan export ke mana-mana saja. Nak tambah ke Google Slides boleh, nak tambah ke Google Form pun boleh. Mana-mana saja, bukan saja social media, mana-mana saja. Okey. Seterusnya untuk kongsi, macam tadi kan saya ada, awal-awal tadi saya beritahu yang saya punya account ni saya kongsi dengan team Arus. Jadi bila saya dah siap buat design ni,
saya boleh share. Kan sini ada arus team sebab saya dalam team. Saya boleh buka mata ni. Jadi saya boleh pilih. Saya punya team macam contohnya rakan sekerja saya yang tuan-tuan dan puan-puan selalu jumpa, selalu tengok, Alina Amir. Okey, saya nak bagi ke Alina ni view ataupun saya nak bagi dia access to edit. Biasanya kalau untuk team, saya akan bagi access to edit sebab saya akan tunjuk kepada mereka, okey tak poster ni, apa nak kena tukar. Jadi saya bagi access link yang boleh edit. Jadi copy saja link. Jadi bila mereka buka, mereka boleh edit lah, nak tukar warna ke, nak tukar font ke. Mungkin saya ada salah eja, jadi rakan sekerja saya boleh tolong betulkan. Kalau tuan-tuan macam slide saya tadi, saya kongsi dekat semua orang dekat YouTube, saya tak bagi tuan-tuan dan puan-puan edit. Kalau tak, nanti takut ada yang tertekan ke terdelete ke apa-apa. Jadi saya tadi saya share saja link kat sini. Kat sini sesiapa saja tak perlu login Canva. Kalau tuan-tuan dan puan-puan tak ada Canva pun tak apa. Bila saya copy dan saya ambil link ni, bila tuan-tuan buka, terus macam kalau tuan-tuan dan puan-puan buka dekat YouTube. Okay, sekarang kita balik semula ke presentation tadi. Saya dah kongsikan hacks kat sini. Di slide akhir sekali, ni elemen percuma tadilah. Macam mana nak filter, kalau elemen tu kan ada banyak yang kena bayar juga. Jadi boleh guna mana-mana kod ni. Kod dia agak rumit sikit, saya pun tak ingat. Brand, BAAMOU semua ni. Jadi tuan-tuan boleh copy paste saja setiap kali tuan-tuan puan nak guna. Shortcut pun saya dah beritahu, tekan saja T untuk terus dapatkan teks. Untuk zoom in, zoom out dengan cepat, guna control plus, control minus. Lepas tu, design stream untuk lihat contoh idea. Dekat search bar dekat dalam Canva tadi, kalau tuan-tuan dan puan-puan search saja design stream punya kod ni, dia akan tunjuk orang lain punya design yang dah sedia ada. Jadi boleh dapat inspirasi lagi dengan lebih banyak. Okay. Jadi sampai situ sajalah. Kalau ada sebarang pertanyaan, tuan-tuan dan puan-puan boleh ajukan soalan. Saya akan sharekan link borang kehadiran dekat dalam chat box. Kejap ya. Chat. Okey. Tuan-tuan dan puan-puan boleh isi borang ni untuk kehadiran. Saya akan tutup borang kehadiran ni 30 minit selepas webinar. Okey, sementara tuan-tuan dan puan-puan isi borang ni, saya nak tunjuk sikit lagi perkara dekat Canva tadi. Perkara ni, ini tak penting sangatlah. Ini sebagai perkongsian lebih. Bagi, terutamanya bagi mereka yang dah biasa guna Canva. Jadi, kita pergi kat Design School. Bagi tuan-tuan dan ini untuk tuan-tuan dan puan-puan yang dah biasa pakai Canva, dah selalu guna Canva tapi nak explore lagi banyak ilmu yang mungkin saya pun tak kongsikan, dia ada banyak lagi pengajaran di Design School yang tuan-tuan dan puan-puan boleh belajar secara online dengan mudah. Dekat sini saya pun ada masuk course ni, Canva in the Classroom. Jadi dekat sini dia ada bagi tahulah macam mana nak pilih warna, macam mana nak main dengan bentuk. Dia ada apa ni, tips-tips yang untuk mereka yang lebih advance, yang memang selalu buat poster, yang nak lagi nampak professional. Contoh kalau tuan-tuan dan puan-puan nak guna untuk business ke, bolehlah tengok tips yang Canva sendiri sediakan kat sini untuk design yang nampak lebih colourful, yang nampak lebih mahal. Okay, kat sini ada transcript. Kat sini ada key learning, apa yang tuan-tuan boleh belajar kat sini. Okay. Ada beberapa lah, banyaklah kelas yang tuan-tuan dan puan-puan boleh tengok. Untuk social media pun ada, untuk brandingkan business pun ada, untuk buat presentation yang hebat pun ada, pelbagai pengajaran percuma yang Canva sendiri sediakan. Saya rasa macam Canva dah boleh hire saya untuk kerja dengan mereka. Saya macam promote lebih pula. Okay. Oh, slide saya ada kongsikan di YouTube ini sendiri. Tuan-tuan dan puan-puan boleh buka di description, tapi tak apa, saya share sekali lagi dekat saya punya chat, share link. Okay. Canva slides. Okay.
Okay, saya dah sharekan borang kehadiran, saya dah sharekan Canva. Ya Puan, webinar hari ini untuk pusat internet, tapi bukan saja, tak kisah pun kalau Puan bukan daripada pusat internet pun dan cuma datang untuk ambil ilmu, boleh saja, jangan risau. Apa ni? Macam mana nak tahu pusat internet? Boleh pilih. Ya, slide boleh download. Contohnya macam saya bagi pusat internet, macam tadi saya nak jawab soalan dulu. Soalan siapa? Okay, ada yang tanya tadi pusat internet nak tahu yang mana. Itu kalau tuan-tuan dan puan-puan bukan daripada pusat internet, saya tak pastilah macam mana nak jawab. Tapi bagi tuan-tuan dan puan-puan yang dari pusat internet, boleh scroll dan pilih sajalah daripada mana kat sini. Kita ada semua cawangan pusat internet. Boleh pilih saja. Untuk download slide, ya boleh. Kalau saya macam slide ni saya buat di Canva. Kalau tuan-tuan dan puan-puan lihat, saya boleh present terus daripada Canva ataupun saya boleh download sebagai Microsoft PowerPoint. Saya juga boleh download sebagai PDF. Sama saja, saya boleh download sebagai gambar. Saya boleh download sebagai video supaya saya punya GIF bergerak. Saya boleh download sebagai GIF. Dia ada pelbagailah pilihan. Jadi, jangan risau apa-apa design yang tuan-tuan dan puan-puan buat di Canva. Tuan-tuan dan puan-puan boleh download sebagai apa-apa saja pilihan yang ada kat sini. Jangan risau. Semua boleh download, semua boleh export ke tempat yang lain. Jadi dia bukan sahaja di Canva. Macam saya terus tunjuk di Canva sebab senang saya nak tunjuk kat tuan-tuan dan puan-puan. Okey, terima kasih. Saya akan tutup live ini tepat jam 11. Jadi kalau ada mana-mana tuan-tuan dan puan-puan ke nak tanya apa-apa lagi soalan tentang Canva, tentang slides di Canva ataupun nak buat Facebook post ke, boleh tanya dulu. Okay, terima kasih yang dah isi borang. Kalau nanti tuan-tuan dan puan-puan nak datang kembali, nak tengok, nak ambil tips ke, nak ambil code hack tadi, boleh ambil saja link Canva ni. Boleh buka bila-bila masa. Baik, cikgu-cikgu. Maaf ya, saya terbiasa dengan cikgu-cikgu. Baik, tuan-tuan dan puan-puan. Terima kasih sebab datang ke webinar saya hari ini. Saya harap saya punya perkongsian ni dapat membantu ada yang baru. Sebab saya pasti ramai yang pernah guna Canva. Ramai yang mahir dengan Canva. Okey, terima kasih semua. Jangan lupa cikgu-cikgu, tuan-tuan dan puan-puan untuk cuba jawab Microbit punya challenge ni. Betul ni, saya cuba tuan-tuan dan puan-puan untuk buat poster sendiri dan tag kami di Arus Academy ataupun Arus Malaysia. Bolehlah guna GIF poster-poster ni. Oh, saya nampak Felicia Yun tanya boleh tak kita buat GIF sendiri di Canva? GIF sendiri tak boleh, dia agak limited. Jadi Felicia boleh pilih GIF yang dah sedia ada. Tapi kalau nak download, nak upload GIF sendiri yang dah buat di tempat lain, itu boleh. Dia sama macam fungsi video dan gambar lah. Kita boleh upload GIF. Tapi nak buat GIF baru sendiri di dalam Canva tu sendiri, tak boleh lah. Okay, jangan lupa Microbit Challenge. Tuan-tuan dan puan-puan berpeluang untuk memenangi satu set Microbit. Tolong promotkan, buat poster cabaran Microbit. Gunakan hashtag jom bermicrobit. Kita nak ajak ramai-ramai buat Microbit ni. Kalaulah semua orang yang ada di live chat sekarang ada 266 orang. Kalau semua 266 orang boleh buat poster cabaran Microbit, bayangkan berapa ramai orang yang boleh tahu Future Skill for All ni, berapa ramai pelajar dan guru-guru yang akan masuk dalam kita punya program ni sama-sama. Okay. Okay, terima kasih Puan Hidayah.
saya ada lagi dalam 7 minit sebelum saya end live. Sementara tunggu nak habis pukul 11 ni, saya akan ingatkan semua orang berkali-kali lah untuk cuba sahut cabaran untuk buat poster Joe Microbit. Okay. Detail semua pun saya dah masukkan sekali lagi. Info untuk cabaran Microbit ni ada di sini. Info dengan lebih lanjut ada di laman web Future Skills sendiri. Okey, bagi tuan-tuan dan puan-puan yang selesai menonton webinar ni dan tak ada apa sangat, tak banyak sangat kerja hari ni, bolehlah terus buat poster ni. Saya akan tunggulah di Instagram Arus Academy ataupun di Facebook Arus Malaysia untuk tuan-tuan dan puan-puan ke cikgu yang ada di sini untuk tag kita. Sabar saya nak tengok poster yang tuan-tuan dan puan-puan buat. Saya tahu, saya percaya ramai yang kreatif kat sini. Penyertaan ini hanya untuk, penyertaan ini terbuka untuk satu Malaysia, tak kisah pun kat mana-mana. Kat Sabah, Sarawak boleh. Ya, ini kan Future Skills for All, jadi untuk semua. Okay, thank you semua. Terima kasih yang dah isi borang. Borang tu boleh isi lagi sampai pukul 11:30 sebelum saya tutup. Puan Tracy, untuk buat Google Classroom header, untuk buat header ni tak susah pun, saya akan keluar daripada sini, saya akan tunjuk template yang puan boleh pilih. Jadi kalau tuan-tuan dan puan-puan pergi kat Canva, kan kita ada announcement, kita ada pelbagai pilihan kat sini. Biasanya untuk header dia panjang kan, okay, biasanya yang panjang ni kita boleh guna, sekejap ya. Header ataupun boleh type saja. Bila type header, dia akan keluarlah dia punya size header. Jadi kalau puan mana tadi? Puan, alamak saya tak jumpa. Puan Tracy. Kalau Puan Tracy nak buat header untuk Google site ke, untuk Google form atau mana-mana header untuk website sendiri, type saja header dekat sini dan dia akan keluar size dia. And puan boleh design sendirilah macam saya tunjuk tadi, nak ambil template yang sedia ada ataupun nak design daripada scratch, semua boleh. Okay. Type saja apa-apa design di sini. Kalau puan Tracy nak buat size yang spesifik, boleh buat custom dimension. Tadi saya beritahu, boleh adjust sendiri dia punya lebar, dia punya tinggi. Bolehlah pilih dalam mm ke, dalam cm ke. Okay. Tak ada masalah. Atau boleh type terus, lagi senang. Tak payah cari size dia. Okay, saya harap saya dapat jawab soalan Puan Tracy. Okay, terima kasih. Terima kasih yang dah isi borang. Terima kasih yang masih ada di sini. Jangan lupa buat poster, saya tunggu. Tak sabar saya nak kongsikan poster yang tuan-tuan dan puan-puan buat dengan murid-murid Arus Academy, dengan kawan-kawan Arus Academy. Ramai yang tunggu. Kita boleh kongsikan. Okay, saya masih ada 3 minit untuk sebarang soalan sebelum saya end live. Okay, terima kasih semua. Selamat berpuasa juga Cikgu Puan Mia. Itulah banyak saya bercakap, kering tekak saya. Di apps Canva yang ada di Play Store sama macam dekat website ke? Dia punya function sama, apa yang dia offer tu sama, cuma untuk memudahkan kerja tuan-tuan dan puan-puan, saya suggest pakai laptop lah. Kalau pakai dekat phone,
macam nak drag gambar, nak adjust size, macam leceh sikit lah. Tapi sama je boleh. Kalau dekat phone, mungkin yang akan terganggu kalau tuan-tuan dan puan-puan buat dekat phone terus, tak ada masalah lah. Sebab boleh control font. Tapi kadang-kadang kalau tuan-tuan dan puan-puan dah design dekat website, lepas tu buka dekat phone, kadang-kadang dia punya font tu lari sikit. Kalau tak lock. So kalau lock, boleh make sure design tu sama lah. Tapi saya sendiri pun jarang edit pakai phone. Unless kalau saya nak cepat lah. Kalau saya edit kat phone, saya buat daripada awal terus kat phone, lepas tu terus post. Kalau saya dah buat kat laptop, lepas tu saya nak sambung edit kat phone, itu masalah sikit sebab dia kadang-kadang kacau design yang dekat laptop. Macam mana sistem ni boleh terapkan di kelas? Sistem apa ya? Canva untuk ajar pelajar guna di kelas ke? Kalau untuk ini, tuan-tuan atau puan-puan boleh saja kongsi webinar ni. Ataupun di YouTube sendiri ada banyak lagi tutorial untuk gunakan Canva. Jadi tuan-tuan, puan-puan bolehlah kongsikan pautan tu terus kepada pelajar. Pelajar cikgu, pelajar ke kepada sesiapa. Okey, saya ada satu minit lagi. Pakai handphone memang susah sikit nak edit. Saya pun lagi prefer pakai laptop sebab senang saya nak copy paste daripada Google. Senang saya nak ambil gambar daripada desktop, daripada Google Drive. Lagi lajulah efisiensi, dalam segi efisiensi. Kalau pakai laptop lagi senang. Lagi laju. Okey, terima kasih. Sudah jam 11. Saya akan tamatkan webinar ini. Terima kasih semua sebab datang, sudi dengar perkongsian saya. Saya harap saya punya perkongsian ini bermanfaat untuk tuan-tuan dan puan-puan. Saya harap apa yang saya tunjukkan ada yang baru untuk tuan-tuan dan puan-puan. Dan tuan-tuan dan puan-puan boleh explore dengan lebih lanjut dan boleh buat poster yang lebih menarik. Dan semestinya buat poster Joe Bermicrobit. Jadi saya tunggulah poster tuan-tuan dan puan-puan. Okey, terima kasih semua. Bye, Assalamualaikum dan salam sejahtera.